kita tetap dengan komitmen-komitmen kita bila kita menang di dua negeri Kelantan asas kemenangan kita adalah untuk kita melaksanakan syariat yang adil dan saksama dan uh, uh, kita kerajaan kita di Terengganu akan memperkenalkan enactment jenayah syariah dan juga pindaan perlembagaan undang-undang tubuh kerajaan negeri Terengganu yang difikir lebih baik dan lebih adil bagaimana yang telah dinyatakan oleh timbalan presiden yang juga menjadi menteri besar negeri Terengganu selain daripada negeri Kelantan yang telah pun uh, melaksanakan malam tadi Tok Guru menteri besar dalam ceramah malam tadi telah menyebut bahawa kalau AMNO bercita-cita nak rebut pemerintahan Kelantan Tunjukkan di mana silapnya PAS memerintah Kelantan. Di mana yang PAS buat yang berlawanan dengan kandak-kandak Islam. Kalau mereka boleh tunjuk pada rakyat, pulang pada rakyat. Tetapi saya percaya, sudah pernah dinyatakan oleh Tuk Guru malam tadi, tak ada satu perkara yang mereka boleh tunjuk di mana yang kita buat yang berlawanan dengan syariat. Sedangkan mereka Amno, belum menang lagi pun, belum boleh tak bergerak pun, mereka sudah buat perkara-perkara yang berlawanan dengan syariat. Di Kelantan. Mereka telah menajarkan program-program mungkar yang berlawanan dengan syariat. Jadi saya fikir rakyat Kelantan insya Allah akan terus memberi sokongan kepada kerajaan kita di Kelantan dan juga di Terengganu dan insya Allah akan membebaskan negeri-negeri yang lain di negara kita dari percengkaman UMNO dan barisan nasional. Kewajipan melaksanakan syariat Islam ini. Bukan kewajipan pas saja. UMNO pun mesti sedar. Kewajipan mereka juga. Kalau mereka menentang, mana mereka memang tidak mahu Dan memang mereka tidak mahu mereka fikir kewajipan melaksanakan syariat ini Kewajipan PAS saja Kewajipan orang yang memperjuangkan Islam saja Tidak, kewajipan setiap orang Saya tertarik dengan kenyataan yang dibuat oleh Presiden Nigeria Presiden Nigeria ini seorang Kristian Yang bernama Obasanjo Obasanjo dia seorang Kristian. Dia menjadi presiden Nigeria. Nigeria ni negara Islam yang terbesar di Afrika. Mempunyai penduduk hampir 100 juta orang. Dikatakan 80% penduduk Nigeria orang Islam. Jadi Ganjilnya presiden dia orang Kristian. Yang mana boleh jadi begitu kita benda tahu. Tetapi dia pernah berkata, kata-kata yang terakhir baru, baru ini mengatakan bahawa syariat, maksudnya syariat Islam, kata dia, tidak boleh dipisahkan daripada Islam. Syariat tak boleh dipisahkan daripada Islam. Ini pahaman yang didukung oleh seorang presiden sebuah negara Islam yang terbesar di Afrika dan dia itu Kristian, dia itu negara Nigeria. Mengakui bahawa syariat Islam tak boleh dipisahkan daripada Islam. Bagaimanalah Dr. Mahathir tak pisahkan? Dan dia anggap dia, pikiran dia yang betul. Ini orang Kristian, dia anggap seperti dalam Kristian, dikatakan 10 common men tidak boleh dipisahkan daripada agama Kristian. 10 rukun dalam Kristian tak boleh dipisahkan daripada agama Kristian. Begitulah juga syariat Islam, tak boleh dipisahkan daripada Islam. Dan beliau menyatakan bahawa beliau tidak akan menghalang pelaksanaan syariat Islam dalam mana-mana negeri di Nigeria. Tapi di Malaysia terbukti bahawa Perdana Menteri Malaysia telah menghalang pelaksanaan syariat ini. Seperti mana yang diputuskan oleh Enekman Janiyah Jinayah Syariah di Kelantan. Ini perbezaan. Dan Malaysia baru-baru ini menjadi tuan rumah kepada persidangan persidangan menteri-menteri um, wakaf OIC. Mereka menjadi forum, mereka menjadi keputusan adalah keputusan menteri persidangan menteri-menteri wakaf OIC bahawa-bahawa ini menyatakan bahawa pelaksanaan hudud adalah hak umat Islam dan jangan ada mana-mana negara mana-mana pertubuhan lain cuba campur tangan kerana dia merupakan bidang hak mutlak orang-orang Islam. Ini keputusan OIC, keputusan menteri-menteri wakaf OIC yang dibacakan oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri Malaysia. Dibaca saja, dia tak ada komitmen. Tapi ini penegasan yang dibuat oleh menteri-menteri wakaf OIC. Mengenai dengan cadangan semalam yang kita, saya tak sempat jawab tadi, tinggalan tadi bilangan daripada Perak supaya PAS uh, uh, mendekati kaum kumpulan artis, seniman. Dan saya diberitahu pagi tadi, ah, ini menjadi tajuk tajuk apa ni program TV pagi. Dan mereka macam main mainkan kan kita. ini bukan baru dalam PAS. Beberapa orang artis yang popular dulu sekarang berada dalam PAS seperti saudara Akil Hai dulu seorang uh, ha? Ha? So, seorang rocker, tapi sekarang jadi aktivis PAS yang baik yang kuat dan, dan sesuatu yang merdu. Ha? Saya fikir kalau Dr. Mahathir dengar dia pun mesti boleh jadi Black <tik> juga. Dan kita sebenarnya nak bagi tahu kepada media ni kalau nak tulis tulis tahu tulis, sudahlah. Kita telah ada jawatan kuasa khas telah kita bentuk mengkaji meneliti tentang bagaimana kita nak mengambil pendekatan mengenai dengan golongan seniman. Bagaimana kita nak menangani masalah mereka dan menjalani hubungan dengan mereka supaya mereka boleh menggunakan bakat yang dianugerahkan Allah kepada mereka untuk keselamatan umat manusia, untuk kesejahteraan negara menggunakan bakat yang ada pada mereka untuk perkembangan Islam. kita telah ada di tanah kuasa itu. Maka kita kita serius. Ya. Dan uh, ini eh uh, kita dan uh, saya bersyukur alhamdulillah kerana kamar kita pada tahun ini perwakilan-perwakilan muslimah bukan saja menjadi perwakilan dalam dewan muslimah tetapi perwakilan dalam kawasan itu. Nah, ini satu perkembangan. Nah, lepas ini orang-orang yang anti kita, pokok-pokok yang anti kita tak boleh bercakap lagi lah. Nak kata PAS ni, diskriminasi wanita ini, mereka tak boleh cakap lagi. Karena kita telah kunci mulut mereka. Jadi itulah. Saya harap Bagaimana yang saya sebutkan dalam ucapan dasar bahawa masing-masing kita akan pulang dengan azam. Dengan tekad untuk kita bekerja. Tadi sebenarnya pemuda membawa satu usul yang sangat berguna kepada kita. Tapi mungkin penjelasan uh, tak, tak begitu jelas. Bagaimana di, diatasi oleh semangat yang tinggi. Jadi penjelasan itu tak dapat nak mempengaruhi perwakilan. Menyebabkan perwakilan menolak usul tergempar tadi. Tapi ada baiknya juga sekurang-kurangnya meringankan beban kami. Tak payah nak anjurkan mesebut tamar khas. Sebenarnya ini penting kerana kita nak gerakkan jentera pilihan raya dengan lebih mantap lagi.